Berita terkini. Faisal Halim hadiahkan Derikkan motosikal kedua. Kisah mengenai seorang penyokong Malaysia yang menjual motosikalnya semata-mata untuk terbang ke Qatar bagi menyaksikan Harimau Malaya bukanlah sia-sia. Ini kerana dia dilihat telah mendapatkan ganjaran lebih daripada apa yang telah dia lakukan. Kita tahu Derikkan telah menjual motosikalnya semata-mata untuk menyokong Harimau Malaya di Qatar dan kini telah memperoleh motosikal baharu daripada Modenas. Namun Faisal Halim tidak menunggu lama untuk memotakan janjinya dan dia telah menghadiahkan motosikal baharu kepada penyokong setia Harimau Malaya itu. Apa yang lebih menarik, ini merupakan motosikal kedua yang telah diterimanya sebaik saja pulang daripada menyaksikan perlawanan Harimau Malaya di Doha, Qatar. Faisal Halim bersama-sama penajanya, iaitu Blast Active, secara rasminya telah menyerahkan motosikal model Yamaha LC135 kepada Derikkan menerusi satu majlis ringkas. Sebelum saya meneruskan ulasan ini, izinkan saya mengambil masa anda semua terlebih dahulu. Jika anda semua suka dengan cara penyampaian saya, bantu saya dengan cara menekan loceng di sini dan tekan all agar saya terus kekal membuat konten yang bermanfaat serta menarik untuk dipertontonkan kepada anda semua. Terima kasih. Tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan ulasan ini dengan lebih mendalam. Menerusi video pendek di Instagram Blast Active, Faisal dilihat menyerahkan sendiri motosikal itu selain mengucapkan terima kasih kepada Derikkan yang sanggup menjual motosikalnya untuk menyaksikan perlawanan Harimau Malaya di Piala Asia. Faisal berkata, "Saya sebagai duta daripada Blast Active, inilah duit permulaan awal yang saya dapat dari Blast. Saya beli motor ini untuk awak. Saya sebagai pemain memang agak terharu, teruja dan agak sedih sebenarnya apabila melihat awak menangis waktu kita bertemu dengan Korea. Jadi saya dah niat dengan Blast Active untuk hadiahkan motor kepada awak. Ini adalah motor awak," kata Faisal menerusi video pendek itu. Mari dengarkan dahulu perbualan Faisal Halim bersama Derikkan secara ringkas. Saya sebagai duta daripada Blast, inilah duit permulaan awal saya dapat daripada Blast. Saya beli motor untuk awak. Saya sebagai pemain memang sangat, orang kata, taruh dan teruja, agak sedih sebenarnya melihat awak menangis waktu kita dengan Korea tu. Itu saya dah niat. Saya dengan ni Blast. Thank you so much. I spent all this, so actually I have no words now to thank Plus Mickey for everything. Thank you so much. Yeah. Happy birthday to you. Sebelum ini, Derikkan telah menerima hadiah motosikal jenis skuter daripada syarikat motosikal terkenal, iaitu Modenas, dengan kerjasama sebuah stesen radio swasta tempatan, sebaik sahaja dia tiba di lapangan antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Reaksi Derikkan yang menangis selepas Malaysia beroleh gol kedua menerusi sepakan penalti Arif Aiman Hanapi, telah menghadirkan rasa sebak dalam kalangan penyokong negara, apabila mereka turut berkongsi rasa yang sama ketika menyaksikan aksi terakhir kumpulan E itu. Namun cerita di sebalik tangisannya di bumi Doha itu tular, selepas dia sanggup menjual motosikalnya untuk mencari dana demi menyaksikan perlawanan membabitkan Harimau Malaya di Doha. Inilah Malaysia, kita ada ramai orang yang baik dan pemurah. Derikkan dijangka akan menerima sebuah lagi motosikal, selepas seorang individu yang dikenali Ahmad Al-Hafiz Najmi, dia bermurah hati mahu menghadiahkan motosikal Honda RS150
yang dianggarkan bernilai RM6,000 kepada Derek Gunn. Menerusi laporan sebelum ini, pemilik Ahmad Motor itu berkata, keputusannya memberikan motosikal itu adalah disebabkan semangat juang ditunjukkan Derek Gunn yang sanggup menjual motosikal miliknya demi mencari dana ke Qatar.